Okay, Cikgu Rashid boleh tolong sharekan analisa untuk oil dan juga Nasdaq Oh, okay. Okay, so tanpa membuang masa, kita pergi kepada kita punya. Tapi kali ni saya nak cuma memberi satu sedikit lah sebelum kita pergi ke, sebab kita biasa trade major pair adalah US dollar. Boleh nampak skrin saya? Boleh. Okay, seperti biasa kita memang US dollar adalah king lah, ataupun kita punya Uncle Sam. Apa-apa yang kita buat ni, sama ada Bitcoin ataupun oil ataupun index, apa semua tu semua berkaitan dengan US dollar. So antara ni orang kata instrumen ataupun indikator yang saya biasa kita akan tengok adalah DXY, okay, sebagai kekuatan. Okay, inilah yang dikatakan orang kata sekarang ni US dollar dah sampai ke almost resistant lah. Okay, ini adalah resistant yang sebelum ni kita pernah nampak tahun 2017. Okay, dia punya level adalah 104 lah. Okay, of course 104 point something tapi kita ambil sebagai 104. Okay, sebab tu sekarang ni kebanyakan analisis adalah katakan mungkin ada pullback sedikit. Okay, US dollar masih kuat. Okay, tetapi biasa kita sebagai trader, of course kita pernah belajar lah, kalau kita nak sell mesti sell dekat resistance. Of course ini nak cakap senang, tapi kadang-kadang kita tak tahu resistance kat mana. Kalau kita buy dekat support. Okay, tapi masalahnya kita tak tahu dekat time frame mana. Kita nak tahu resistance sama ada weekly, macam ni resistance dia dekat weekly, mungkin dekat monthly, dekat daily pun dia resistance, tapi mungkin dekat time frame kecil dia kalau saya pergi dekat M1 ataupun contoh M3 atau M5, mungkin dia masih dekat support lagi. Okay, tapi dalam big time frame biasa kita akan ambil time frame besar lah. So sebab tu kita kata mungkin sebab orang kata FOMC pun dah baru lepas. Okay, and then kita dah naikkan 50 basis point. Okay, bukan kita lah, maknanya Federal Reserve dah naikkan 50 basis point. Market expect of course 50 dah given, market ada expect 75 basis point, ataupun market sebenarnya dia expect 50, 75, 50 macam tu. Tapi salah satu sebab kenapa US dollar menjadi melemah, okay, sebab Jeremy Powell, okay, dia buat masa ni okay, dia macam publicly bagi tahu mungkin 75 ni saya just paraphrase lah, okay, not in a consideration at this point. Okay, so itu yang membuatkan US dollar dia macam menjadi melemah agak kuat lepas FOMC. Okay, sebab benda ni, sebab market jangkakan akan ada 75 basis point dalam next few FOMC. Okay, bila dia kata 75 ni tak ada, so kemungkinan apa yang berlaku mungkin 50, 50, ataupun 50, 25, ataupun mungkin boleh jadi 50, 25, 25. Jadi market bila dia kata yang ni, market straight away assume dia akan jadi macam ni atau macam ni. Jadi itu yang buatkan US dollar dia macam menjadi melemah sedikit. Okay, antara sebab lah. Okay, tapi walau macam apa still US dollar dia masih kuat, sebab dia orang akan naikkan sampai almost sekarang ni 1%. Dia orang cuba plan naikkan sampai 2 hingga 2.5. okay, sebelum akhir tahun. Maknanya kita ada dalam mungkin berapa bulan lagi, 5-6 bulan lagi. So mungkin dia akan naikkan lah beberapa kali. Okay, so still US dollar akan menjadi kuat. And then bila US dollar buat macam ni, immediately kita nampak GBP ataupun BOE dia pun naikkan interest rate. Okay, so semua central bank lepas ni, even Malaysia, siapa yang ni, Malaysia pun kemungkinan besar, okay, dalam next kita punya Bank Negara meeting, mungkin saya tak berapa ingat, sama ada 15 point ataupun 25 point dia akan naikkan kita punya OPR. Sebab selalunya kebanyakan central bank, big bank semua ni dia akan ikut USD. Kalau US ni naik, rata-rata semua negara lah. Cuma yang menjadi dalam kes sementara waktu ni, China dia tak naikkan interest rate.
sebab dia ada reason lain lah, pasal COVID, pasal apa semua tu. Jadi China tak naikkan, tapi kebanyakan negara lain dia akan ikut Federal Reserve lah. Okay, so having said that, okay, so kita pergi dekat oil dahulu. Okay, so kita punya jangkaan, kalau boleh kita nak oil ke bawah, tetapi kita nampak oil dia macam cuba break 110 lah. Okay, sebab kita kalau boleh kita nak oil price ni dia duduk dekat bawah ni. Kebanyakan orang expect dia nak duduk dekat bawah ni, bawah 100. Okay, tapi kita nampak ada satu breakout. So breakout ni sama ada kita nak kata fake out ataupun dia temporary ke atas untuk test balik this resistance, then turun pun boleh menjadi. Sebab oil ni adalah antara komoditi yang orang kata memainkan peranan besar lah. Okay, jadi memang dia tak boleh nak terlalu mahal sangat sebab dia akan impact. Okay, tetapi kita ada banyak isu geopolitik, banyak isu Middle East, banyak isu supply apa semua tu. Jadi kalau supply kurang, demand makin naik. Sekarang ni orang semua dah mula travel balik, flight pun dah buka, international border semua dah buka. Okay, tapi kalau supply tak cukup, of course oil akan naik lah. Tapi walau macam mana pun, kalau boleh oil price ni kita tak nak lebih daripada the previous resistance kat sini lah. So kalau dia break kat atas ni, dia boleh jadi macam hari tu pasal krisis Ukraine Russia tu, dia boleh menjadi semula ke atas. Tapi ini pasal isu geopolitik. Tapi sekarang ni belum ada isu geopolitik. Tapi kalau isu Ukraine Russia still masih tak boleh nak dikawal, jadi ini ada control, then dia boleh buat ke sini. Tapi hopefully kita harap benda ni tak menjadi lah, sebab dia ada banyak impact yang tak berapa bagus. Inflasi akan makin naik, lepas tu interest rate kena naikkan lagi. So ada banyak isu. Jadi sebab tu hari tu kita kata kalau boleh 105, tapi masalahnya sekarang ni dia naik dalam $5 punya range, pergi dekat this upper resistance. So kalau boleh kita nak maintain lah bawah daripada 115 ni sekarang ni. Okay, tapi kalau dia breakout tu maknanya isu geopolitik, especially Russia Ukraine lah. Okay, ataupun Middle East tiba-tiba ada isu antara Israel, Iran, Arab Saudi, Jordan, yang tu lah. Okay, tapi harap-harap semua tu tak berlaku. Okay, walau macam mana pun pasal dia sekarang ni ada dekat this upper range ni. Okay, mungkin boleh naik atas sedikit, macam ni dia touch, lepas tu baru turun semula. Maknanya last 2-3 minggu yang kita expect dia akan turun tu, mungkin benda tu menjadi lambat sedikit. Okay, so instead of dia turun macam hari tu kan kita project dia akan turun kalau boleh below 100 to 90 punya range, lepas tu 90 to about 80 ataupun 75 punya range, dia turun sideways and then turun macam tu. Mungkin dia ambil masa lebih sedikit lah. Maknanya sekarang ni dia sideways dekat atas ni, baru turun masuk this range, lepas tu baru masuk this range, supaya dia boleh antara 70 hingga 85 punya range dekat sini lah untuk oil. Okay, so kalau tanya saya, sell on rally lah. Kalau naik atas cuba sell, tapi kalau dia breakout 115 ni, okay, mungkin kalau dia ada breakout, clear breakout, okay, then mungkin boleh buy sedikit lah. Okay, tapi kalau dia bukan clear breakout, just macam cucuk macam ni, then cuba sell sajalah. Kalau dapat ada rejection, sell. Okay, tapi kalau ada clear breakout, then boleh buy within this range dahululah sebelum sell dari atas. Okay, so zone ni 115 hingga 118 tu mungkin boleh menjadi key zone lah untuk sell ataupun tunggu dia orang kata create support lah, maknanya resistance become support. Okay, so itu untuk oil. So saya share sedikit index. First kita tengok Nasdaq. Saya rasa Nasdaq seperti dijangka, okay, tengah buat new lower low. Dia dah sampai dekat level kita hari tu 12.6. Sekarang ni masih dekat level tu.
Okay, since dia dah break this level, the next level kita expect adalah dekat sini lah, 12,000. Okay, tapi of course kita tak expect dia terus turun lah. Mungkin ada naik sedikit, okay, sama ada dia create lower high ataupun create datang ke sini baru turun. Okay, so yang ni susah nak cakap sekarang ni sebab kita nampak apa tu, bond yield pun dah naik almost dekat 3.13 ke 3.15 kejap saya tengok quickly sebab dia ada buat new high 3.134. Dia dah hari tu dia dekat 3, sekarang dia dah pergi dekat 3.15. So mungkin bila ada retracement sedikit ni, maknanya kita expect Nasdaq akan naik lah. Okay, sebab dia ada correlation ataupun inverse correlation lah. Okay, jadi mungkin kita expect sebab dia dah sampai 3.15 dekat sana. Okay, jadi kita expect dia turun sedikit, mungkin sampai 3.05 ataupun 3.0. So penurunan tu boleh membuatkan sini naik lah. Okay, tapi kalau dia dari 3.15 terus ke 3. Next level kita expect 3.3 lah. Okay, of course sebelum sampai 3.3 dia akan pergi ke 3.2 and then 3.25. Selalunya dia akan pergi dekat poin-poin yang apa tu 5 ni. Okay, jadi kalau dia naik ke atas dan kita expect dia turun terus lah. Okay, dia tak naik atas. Tapi saya rasa biasanya bila dia sampai ke this kind of level, kita expect a bit of dia interest rate. Jadi interest rate ni bukan macam UJ dia naik. Tapi yang ni saya rasa mungkin ada penurunan sedikit. Jadi kita expect ada retracement lah. Okay, tapi walau macam mana pun kita tak tahu market ni dia kadang-kadang boleh menjadi gila sedikit. Okay, dia kalau naik terus. Okay, tapi kalau nak buy scalping buy mungkin boleh, okay, tapi jangan swing buy. Kalau nak swing buy mungkin tunggu kat sini lah sebab kita expect dia naik atas, turun, lepas tu baru kita cuba buy semula. Okay, so itu adalah untuk Nasdaq. So pergerakan market ni dia lebih kurang sama. Nasdaq dengan next one will be apa tu, Dow Jones. Okay, so nampak kat sini Dow Jones pun tapi dia belum break lagi dekat daily. Tapi kita expect dia akan ni lah sampai ke next level dekat 32,200 dengan 31,700 ataupun 800. Okay, so itu adalah antara level-level yang kata kalau nak buy boleh tunggu ke bawah ataupun nak sell dekat somewhere dekat sini, pergi dekat lower time frame, tarik Fibo maybe around this zone ataupun dekat resistance ni lah. Okay, itu kalau nak sell. So sell dekat support ni selalu kita tak recommend lah. Okay, sama ada sell dekat resistance ataupun dekat atas ataupun buy dekat support. Okay, so itu adalah untuk US Dow Jones and then S&P 500. Okay, S&P 500 dia gerak lebih kurang sama macam Dow Jones. Okay, kita nampak dia cuba pergi dekat double bottom. Pasal siapa tu, Nasdaq dia dah buat new lower low tapi Dow Jones belum lagi ataupun S&P 500 pun belum lagi. Tapi kita expect dia akan sampai ke ni lah. Maknanya kita expect the next level ataupun confluence somewhere dekat sini. This level 4,000 hingga 4,100 lah. Sebab itu adalah the previous support kat sini ni, kalau nampak kat sini. This zone. Okay. So kita expect dekat sini dia akan buat, sama ada dia buat dalam minggu ni, okay, ataupun dia naik dahulu buat minggu depan ataupun 2 minggu lagi. Okay, tapi direction dia still samalah. Okay, kita tak expect apa orang kata semua global index ataupun equity market naik ke atas buat masa ni sebab US akan naikkan interest rate dalam beberapa bulan akan datang. So of course semua global index ataupun equity ataupun bond market semua akan ke bawah. Cuma bila US stop naikkan interest rate ataupun dia maintain, then baru kita akan nampak stock market semua akan
naik semula macam ni lah. Sekejap saya tengok dekat weekly ni. So kalau time masa US tak naikkan interest rate ataupun dia turunkan interest rate, kita nampak stock market naik. Sekarang ni US tengah naikkan interest rate, kita akan nampak ni lah. Jadi pergerakan ni akan berlaku sampai at least dijangka sampai awal tahun depan ataupun pertengahan tahun depan. Okay, once dia dah sampai ke, katakan contohlah Federal Reserve kata 2.5 ataupun 3% adalah level tu, then masa tu baru kita akan nampak stock market akan mula bangkit secara rendah. Tapi itu tak bermaksud kita takkan ada macam correction macam ni ataupun dia turun correction. Dia sudah pasti akan ada correction macam ni. Jadi kalau kita nak scalp atau intraday, confirm boleh. Tapi cuma kita tak boleh swing lah macam ni. Buy dekat bawah ni, swing beribu-ribu point. Okay, macam ni even masa interest rate tengah naik pun kita nampak ada beberapa swing. Tapi yang ni adalah untuk orang kata market tengah test the resistance. So once dia dah test tak boleh pergi, dia akan jatuh banyak. Sama juga mungkin minggu depan ni dia akan cuba pergi, contohnya lah, okay, tapi tak boleh lepas kat sini, the previous broken support contoh. So market akan pergi ke bawah. So ini adalah orang kata pergerakan market biasalah. So dia akan cuba naik atas, tapi best ataupun sellers bila dia masuk dekat level mana dia masuk, sama ada dia masuk dekat level ni ataupun dia masuk dekat level ni, dia akan push price. Jadi kita sebagai trader, kita kena ni lah, kalau kita masuk sini maknanya kita ambil high risk lah. So market boleh pergi naik ke atas ni. So kalau kita nak low risk, kita akan tunggu kat sini. Tapi masalahnya kadang-kadang kita tak tahu, market mungkin tak sampai pun. Market naik sedikit, dia dah turun. So itulah orang kata trading. Tak ada orang tahu, cuma kita boleh ambil risiko berapa banyak. Sebab tu kita kata it's all about probability game. Okay, risk reward. So kita tak tahu, market boleh naik sedikit, lepas tu dia terus turun. Jadi siapa yang tunggu kat sini mungkin dah terlepas peluang. Tapi siapa yang dah masuk sini, mungkin dia untung, tapi risiko yang dia ambil tu ataupun risk reward yang dia ambil tu tak berapa sesuai. Tapi mungkin dia untung tu untung. Jadi itulah. Jadi kadang-kadang risk reward tak cantik. Kadang-kadang ada yang untung. Okay, ada yang untung, ada yang rugi. Jadi semua ni adalah probability game. Okay, ataupun it's all about probability, kebarangkalian. Tak ada orang tahu apa yang berlaku in future. Cuma kita boleh masuk, kita ikut trading plan kita, kita ikut SOP kita, dan kita cuba masuk. Okay, so in short, all equity is all on the downside, sebab as long as US naikkan interest rate, memang global index tak ada peluang nak naik ke atas. As simple as that. Okay, Bun? Okay, baik. Terima kasih Cikgu Rashid. So itu analisa untuk all US 30, US 100 dan US 500 ya. Ya. Dan juga DXY. Okey, selamat malam dan selamat hari raya Cik Joey, Tuan Izzat dan Tuan Anis ya. Okey, Cikgu Rashid, kita ada soalan dari